Ja, die staat daar. Echt in die boelen daar. Maar dat gaat toch weer weg. Ach, niet meer. Ik vind het beter hoor. Ik heb het gekregen. Ja? Ja, ik kan het niet meer. That was a good stand, we blocked the whole thing. There were too many people not here. Yeah? Where's the budget? Okay, my new assistant, I want to introduce you just for okay. To Howard just now. So, move. Maybe Wong Kao. Ada Datuk Jeniza, Datuk Ngi, ada Wadi Danudin, Wadi Sensai, Wadi Bungkawo dan semua rakan-rakan dan juga kepada semua kawan-kawan media. Okay, pada pagi ini saya dan pimpinan dari Pakatan Rakyat datang ke SPRM untuk membuat satu laporan terhadap dua orang tokoh, iaitu Datuk Ahmad Rizam dan juga Tun Zaki. Okay, siapa dua orang ini? Datuk Ahmad Rizam adalah peguam UMNO, penasihat kepada UMNO, penasihat undang-undang kepada UMNO dan juga merupakan peguam okay, untuk membela UMNO dalam krisis negeri Perak. Okay? Dan Tun Zaki ialah Ketua Hakim Negara pada ketika itu. Masa krisis Perak berlaku, beliaulah merupakan Ketua Hakim Negara. Jadi saya bacakan dulu kenyataan media saya, lepas itu kita akan beri penjelasan. Okay? Rampasan kuasa yang berlaku di negeri Perak dilakukan dengan penglibatan pelbagai agensi kerajaan yang telah diperkudakan oleh untuk kepentingan politik Barisan Nasional. Ya, untuk kepentingan politik Barisan Nasional. Sistem demokrasi tidak dihormati dan keluhuran perlembagaan negara juga telah dicemari. Dewan Negeri Perak yang mulia juga telah diceroboh oleh pihak polis dan Samsing di atas arahan yang diberikan oleh Barisan Nasional. Krisis Negeri Perak hanya boleh diselesaikan oleh pihak legislatif yang dipilih oleh rakyat melalui pilihan raya. Tetapi pihak eksekutif telah campur tangan dalam isu Dewan Perundangan untuk menjatuhkan kerajaan yang diberi mandat oleh rakyat. Tambahan pula, pihak eksekutif telah memperalatkan mahkamah untuk kepentingan mereka. Mahkamah merupakan platform terakhir kepada rakyat Malaysia untuk menuntut keadilan. Setiap warga negara mengharapkan keadilan yang suci daripada pihak mahkamah. Mahkamah tidak boleh dipengaruhi oleh mana-mana pihak. Mahkamah harus memberi pengadilan kepada pihak-pihak yang terlibat mengikut lunas undang-undang dan perlembagaan negara. Apa akan berlaku jika pihak mahkamah itu sendiri tidak boleh memberi pengadilan yang sebenar kerana dipengaruhi oleh faktor-faktor lain? Ada faktor-faktor lain yang mempengaruhi mahkamah. Di sini, kes ini saya nak beritahu bagaimana ada perkara-perkara lain telah mempengaruhi mahkamah dalam kes Negeri Perak. Terdapat beberapa kes penting di Negeri Perak, antaranya ialah kes Dato' Sri Nizar lawan Dato' Sri Zamri. Lepas tu, V. Sivakumar lawan Dato' R. Ganesan. V. Sivakumar lawan Jamaluddin, Osman dan Yid Fong. V. Sivakumar lawan SPR. V. Sivakumar lawan Zamri dan Esko. Ini adalah antara beberapa kes. Lepas tu kita juga ada kes ketua-ketua kampung dan sebagainya. Pakatan Rakyat kalah dalam semua kes di atas walaupun banyak kes-kes sebelum ini kes-kes sebelum ini dan undang-undang negara lebih mirip dan condong ke arah Pakatan Rakyat. Kita semua tahu banyak pakar-pakar undang-undang kata undang-undang berpihak kepada Pakatan Rakyat, tetapi kita kalah semua kes. Kenapa ini boleh berlaku? Kenapa pihak mahkamah kabur melihat undang-undang yang sanggup dan sanggup memberi keputusan berpihak kepada Barisan Nasional? Why this happen? Kenapa perkara ini boleh berlaku? Jawapan untuk soalan-soalan ini akan diperjelaskan satu persatu. Kenapa macam ini boleh berlaku di negeri Perak? Okay. Peguam untuk Barisan Nasional, iaitu penasihat undang-undang UMNO, iaitu Datuk Ahmad Rizam Harun. Beliaulah mengetuai ya peguam Barisan Nasional pada ketika itu. Dan pada masa itu juga Ketua Hakim Negara ialah Tun Zaki Azmi. Kontroversi terbaru timbul ekoran pemberian konsesi bernilai 2.2 bilion Lebuh Raya Kinrara Damansara Kidex kepada kedua-dua tokoh ini. Ya, mereka ini adalah seorang tu peguam dan pada masa itu Tun Zaki adalah Ketua Hakim Negara. Dan sekarang kita lihat ada satu projek yang besar yang melibatkan 2.2 bilion ringgit, Lebuh Raya, projek Lebuh Raya diberikan kepada
kedua-dua tokoh ini. Bagaimana ia diberikan kepada tokoh ini? Konses ini diberikan kepada dua orang tokoh yang terlibat secara langsung dalam menggulingkan kerajaan Pakatan Rakyat Darat. Antara perkara-perkara yang perlu dilihat dan diberi perhatian adalah seperti berikut. Dato' Hafarizam adalah merupakan pengarah dua syarikat, dua buah syarikat yang menerima konsesi tersebut, iaitu Emeril Sdn Bhd dan Zabima Engineering Sdn Bhd. Jadi peguam ini, peguam UMNO ini, dia adalah pengarah untuk dua syarikat, iaitu Emeril Sdn Bhd dan Zabima Sdn Bhd. Dan kedua-dua syarikat inilah yang menerima konsesi ini yang melibatkan 2.2 bilion. Nick Sazlina Muhammad Zain. Zain. Isteri kepada Tun Zaki. Pula merupakan pengarah syarikat Emery. Okay. So, nampak peguam dan juga masa itu ketua hakim negara, isteri dia. Sudah tentu ada conflict of interest. Ya. Peguam UMNO dan isteri ketua hakim negara merupakan pengarah-pengarah dalam syarikat yang sama diberi konsesi oleh kerajaan yang bernilai 2.2 bilion. Terdapat konflik kepentingan yang jelas dalam perkara ini. Emeril tidak mempunyai rekod dalam pembinaan lebuh raya. Syarikat ini hanya berhasrat menjadi syarikat kejuruteraan rel utama di negara atau dalam dan di rantau ini. Ya, dia tak ada apa-apa pengalaman dalam projek lebuh raya. Apakah sebab tender ini diberikan kepada kedua-dua syarikat ini? Apakah kriteria-kriteria yang telah digunapakai dalam isu pemberian konsesi ini? Adakah syarikat-syarikat lain juga dipertimbangkan? Adakah tender terbuka dibuat? Apakah terma-terma konsesi? Apa what are the terms and conditions of this concession? Dan apakah kadar tol dan perkongsian keuntungan? Okey, semua ini tidak jelas. Hafarizam sendiri mengaku bahawa syarikat-syarikatnya diserang, memandangkan mereka adalah antara sebilangan kecil syarikat Bumi Putra yang dianugerahkan projek ini. Dia sendiri telah mengaku dalam kenyataan beliau, dia mengaku bahawa kedua-dua syarikat ini adalah kepunyaannya. Beliau adalah pengarah. Alright. Jadi pada dan selain daripada itu, Raja Petra dalam blognya mendakwa bahawa kerajaan Malaysia mengamalkan kroni dalam menganugerahkan konsesi projek lebuh raya ini. Ini adalah antara perkara-perkara yang perlu dipertimbangkan dan perlu penjelasan. Dan maka pada hari ini kami datang ke SPRM untuk membuat laporan. Laporan dibuat di SPRM Info untuk menyiasat perkara-perkara kontroversial yang ada kena mengena dengan kemuluk negeri Perak. Pada dasarnya pemberian konsesi ini adalah dilihat sebagai habuan untuk melibatkan kedua-dua tokoh ini dalam rampasan kuasa negeri Perak. Ya, terima kasih. Ada apa-apa nak tanya? Saya tambah sedikit ya. Bagi mereka yang tidak tahu tentang dua tokoh ini, Hafarizan merupakan memang peguam UMNO dan beliau telah digunakan untuk oleh Barisan Nasional untuk menggugat ataupun menggugat institusi peguaman dalam negara kita. Peguam-peguam yang telah bertindak dalam kes-kes krisis negeri Perak, beliau telah Hafarizan telah pun mengeluarkan kenyataan dan juga mendesak kerajaan dan agensi kerajaan untuk membatalkan semua kerja-kerja yang diberikan oleh agensi-agensi kerajaan dan juga oleh kerajaan kepada peguam-peguam tersebut. Kita tahu di institusi Guamang ini di bawah Legal Profession Act, Akta Guaman Malaysia, setiap peguam perlu kita kata bertindak secara adil, tidak takut, without fear of hewah, untuk memastikan keadilan dilaksanakan dalam negara kita. Jadi kalau cara dia menggugat ataupun memberi apa kata track is ugutan kepada peguam, akan menakutkan peguam-peguam lain yang sudi bertindak kepada mereka yang tertindas, mereka yang kita kata menjadi mangsa kepada Barisan Nasional atau tindakan mereka. Dan ini akan merosakkan institusi guaman dalam negara kita. Dan lagi, Tun Zaki memang dulu dia adalah mengurusi disiplin board ataupun Jabatan Kuasa Disiplin UMNO. Dan sebelum itu dia pun bertindak sebagai peguam UMNO dan penasihat kepada UMNO.
dan kita tahu kerosakan yang tidak dapat kita pulihkan dalam kehakiman kita kerana beliau telah dilantik menjadi ketua hakim negara. Dan kita tahu dalam kes-kes negeri Perak, mahkamah tidak ikut undang-undang. Itu menjadi malapetaka terbesar dalam Malaysia. Yang saya katakan tidak ikut undang-undang ini maksudnya presiden yang telah di mereka, hakim-hakim telah buat keputusan sebelum itu yang semestinya diikuti, tidak diikuti. Dan setiap kali selepas satu kes, Hafal Rizal akan keluar dan berteriak landmark case, landmark case. Maksudnya undang-undang sudah ditukar, undang-undang sudah ditukar dengan perkataan orang biasa. Landmark case maksudnya undang-undang itu tidak diikuti lagi, sudah bertukar. Jadi dalam kes ini kita nampak memang undang-undang ditukar demi UMNO, demi Barisan Nasional, dan mereka menggunakan dua orang ini. Dan rakyat mesti berwaspada memastikan cara UMNO ni memberi wan kepada dua orang ini untuk terus merosakkan negara dan institusi kehakiman dan guaman negara kita. Jadi harap rakyat bangkit dan membantah tindakan Barisan Nasional memberikan wang melalui kontrak sebegini untuk merosakkan negara. Okay. Saya ingin menyatakan bahawa di Parlimen pada 2009 kita meluluskan satu akta yang dipanggil sebagai Kod Etika Hakim. Ya. Dalam Seksyen 9 Kod Etika Hakim ini, semua hakim-hakim mestilah mengisytiharkan harta mereka sama ada mereka sedang bertugas ataupun selepas itu kepada Ketua Hakim Mahkamah Persekutuan Putrajaya untuk mereka isytiharkan harta. Jadi untuk itu kita lihat bahawa ini satu daripada cara yang kita nak supaya Ketua Hakim Mahkamah Persekutuan minta supaya disenaraikan harta aset kepada kedua-dua orang ini, iaitu Dato' Hafal Rizal dan juga Tun Zaki. Itu pertama. Yang keduanya, saya nak katakan bahawa selepas rampasan kuasa, Dato' Hafal Rizal ini telah dibawa oleh Zamri. Zamri telah ikut serta dalam ekspedisi itu, tapi beberapa orang wakil rakyat Dewan Pendengar Negeri UMNO, termasuk juga SS, termasuk Dato' Esfino dan Mufti Negeri Perak, mereka telah pergi ke Timur Tengah. Mereka pergi ke Mesir, mereka pergi ke Syria, mereka pergi ke Jordan, dipimpin oleh Dato' Hafal Rizal dalam memberikan penjelasan berkenaan dengan rampasan kuasa negeri Perak. Dan dia merupakan spokesman kepada kerajaan Zamri hari ini. Dan kita persoalkan apakah peranan dia ketika itu untuk jumpa dengan hampir 5,000 ataupun 6,000 pelajar-pelajar Malaysia di Timur Tengah. Itu kita persoalkan. Dan yang ketiganya, kita rasakan bahawa Tun Zaki ya, juga telah pun secara rasmi dia menyatakan dia tidak terlibat dalam menentukan panel hakim dalam kes Zamri dengan saya. Walhal kalau ikut dalam akta hakim mahkamah hakiman Code of Judicature Act, dia mesti bertanggungjawab untuk mempanelkan berapa orang hakim dan siapa hakim itu. Tapi dalam kes ini dia lepas tangan, dia minta orang nombor dua dia. Jadi itu kita merasakan bahawa ruling yang dibuat oleh 5 orang hakim Mahkamah Persekutuan, Mahkamah Agung masa Mahkamah itu, Supreme Court masa itu ya. Tapi bila dia mengaku bahawa dia tidak ambil bahagian, maka dia telah melanggar Code of Judicature Act itu. Maka keputusan yang dibuat oleh Mahkamah Persekutuan oleh 5 orang hakim itu mana tidak sah ataupun illegal. So dia juga melibatkan kedua-dua orang. Jadi untuk itu kita mendesak supaya Perdana Menteri Najib Tun Razak untuk mengesahkan dan juga memberikan kenyataan rasmi apakah dia telah apakah kenyataan dia berkenaan dengan tawaran kontrak 2.2 bilion ini kepada kedua-dua mereka, Noor Hafal Rizal dan isteri Tun Zaki. Dan akhirnya empat, baru-baru ini kerajaan juga telah pun mempamerkan kos untuk membuat lebuh raya daripada Banting ke Cangkak Jering. Dan lebuh raya itu sejauh 265 km, dan kos asalnya adalah 3 bilion untuk jarak 265 km. Baru-baru ini, kos itu telah dianjak lebih tinggi menjadi 7.1 bilion. 7.1 bilion, mana double daripada kos asal. Kita nak soalkan, dalam kontrak yang diberikan kepada Hafal Rizal dan isteri Tun Zaki ini, highway di antara Kinrara dengan Damansara itu adalah lebih kurang tak sampai 60 km. Tapi harganya 2.2 bilion. Jadi kita lihat dekat sini, ya.
kalau highway tu 263 million is they are charging government 3 billion at that time. Dan tapi dia diangkat harga itu oleh kerana sebab-sebab tertentu jadi 7.1 bilion. Bagaimanakah highway yang kurang pun 60 km harga dia 2.2 bilion. So it doesn't make sense technically. So kita persoalkan supaya Najib menerangkan kepada rakyat dan di parlimen kenapa benda itu berlaku. Dan akhir sekali kita minta supaya rakyat tumbangkan Barisan Nasional dalam pilihan raya akan datang, sebab ini menunjukkan bahawa keseluruhan sistem judisyuri kehakiman kita hari ini telah tercemar dengan dahsyatnya dan tak boleh nak diselamatkan lagi. Fit accompli dah hancur sehancur-hancurnya. Jadi apabila bekas hakim negara, apabila penasihat undang-undang UMNO boleh ditawarkan, kita berasa bahawa ada unsur-unsur mempengaruhi, ya, ada influencing element tu yang menyebabkan dia boleh memenangkan Barisan Nasional di atas rapasan negeri Perak. Jadi kita nak persoalkan ada ke tidak wujud unsur-unsur sedemikian, that sort of element of influence yang menyebabkan dia berasa memenangkan seluruh kes yang tadi diberitahu oleh WBC Pakuman. Saya harapkan perkara ini diberitahu kepada rakyat. Terima kasih.